在收咖啡的时候是这样子，这个像这个就不可以，还不能这个还不行采，这个还不才是，你看哈，要这样的才可以，整个红红。所以采收咖啡会为什么会比较慢，就是要一个一个看，一个一个挑这样子哦，不是红的就全部采下来，如果红的全部采下来就要很快。Aju di no kikuhian men no sermana sermanangan adanya inara punya rumah sesanya atau cuya di makajak-kajak sanya semua alit sanya arauravi sanya dasiang apa nama tada menanya semari mam sakamya sesanya kuhi ni kanya sa kaki kain kama dia kuhiri aku cemerlang kai kanya kuhiri aku cemerlang Ovi tangan tu, muka minyak si luar warga si pasar tu mana mana. Nasika ini apa isu dunia? Ina, apa isu setiap si sara paling ringan, sana paling ringan. Aicho.Nah macam mana sih kalau makan paysuin? Nya cuci-cuci nana, sana dasi, sana paysuin, nama tu cuci paysarus paling ringan.